demikian saya menyeru kepada semua, bukan hanya kawasan di Hulu Perak, tapi juga di Perak Tengah dan juga di di kawasan Hilir Perak, supaya mengambil langkah-langkah ini, langkah-langkah berjaga-jaga. Sebab saya sebutkan tadi, keadaan yang berlaku ini agak luar biasa. Taburan hujan pun agak luar biasa. Hujan tanpa berhenti yang berlaku daripada hulu sudah berhari-hari dan menyebabkan aliran air yang deras dan air semakin meningkat. Tapi kita akan lihat di segi keadaan cuaca yang berlaku.